Ala ni tukar adjective ke ada tak apalah hak tu tu. Eh? Ha. Gap dia. Hak sai kalau lagu sat ni. Orang panggil gap. Ha kalau bahasa Arab ada memang dia ada ilmu suku dah. Ha bicara cara kot. Seluah mana hot. Ada juga hot, sebut benda yang berada di tempat tu tapi bukan yang maksudkan benda tu tetapi tempat. Tu. Ada juga hak sebalik hak tadi. Dah banyak lagilah. Ha banyak lagi. Ha so kita kata lapan nasi. Lapar perut ha? Kan ha, kita guna juga tu ha? Orang terganu dia guna lapar perut ha? Orang Kelantan guna lapar nasi Kau ha. ha? ada betul? Betul kedua ha? tadi Perut tu tepat nasi Kita lapar-lapar -lapa dia Kalau kalau makan hak tak munyai kan tu tak jadi dia kena kita orang Melayu ni orang makan nasi ni dia baru hilang lapar tu bila makan nasi lapar nasi lah ha. Lapar nasi tu, lapar garai kau orang kata tu, nak? Ha. ha. Nasi tu yang berada di perut, dah. perut tu tempat Kalau kita kata lapar perut, boleh Tak salah Itlaqil mahal wa iradatil hal Kalau kita kata sebaliknya, kau boleh je ha. Bukan, hak lapar tu kepala, tak perut nah. Tapi lapar ke dia? Nasi, hak lapar tu Ha, bukan lapar benda ais kering kau gapo doh tu tak mengenyah kan. <coughs> ha gitu. Ha ni dia ada di dalam bahasa Arab gitu. Bahasa Melayu tak tahu. Tak tahu. Ha? Setakat nak baca buku Zabar pun tak ada benda-benda lagu ni ni. Ha. ha. Buku Sabah pelita bahasa Melayu ada ke? Ha. Ada. Ilmu mengarang Melayu ke ada Uh, baca tu tak Tak jumpa lagu ni Pada habis Sudah lakbah tu kan uh. <coughs> Banyak Dia pasal dia orang aling juga Lakbah ni uh, Orang aling juga Keti bahasa Arab Boleh ke apa dia buat uh, Apa ni rentak Syekh itu Sesuai dengan rentak Arab Haa uh, Hak Melayu Adalah uh, uh, Apa ni Ilmu mengarah Melayu tu uh, Pernah lah baca dulu Ada Ini eh, cara orang Itu ni Orang pandai Kalau dia, tidak, dia tak boleh buat lagu tu <coughs> Tetapi hak ni ni rasanya tak ada Tak tahulah Allah Allah ha, Nak ceritanya Dia sebut hak Arab ni lain Kita terjemuh lain Sebab kalau kita kata Selalu menyikat kepala Eh jauh sikit tu dengan bahasa Melayu tu kan Menyikat rambut ha, tu, Hak biasa gunanya Tapi dia sebut menyikat kepala Maksudnya menyikat rambut lah Kalau kita terjemuh begitu pun Seperti ni tak salah sebab apa? Tu kaedah dia. Ah <tuh> uh, menyikat rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika saya sedang berhaid. Ini menunjukkan orang yang berhaid itu tidak kotor. Kalau tak ada kotor hak zahir, najis aini, najis hukmi hak sponting ni, dia tak kira. Ha uh, tidak menjejakkan, tidak kata tak boleh nak wudu, beras nak nanuk eh. Dak. Uh, tak boleh nak buat apa-apalah gamme roti, kalau kita kata tak boleh berlaku asalkan zahir dia tu tak ada najis kalau ada najis siapa kau orang lain bukan supur lah. ha, najis hukmi ni dia pada kira-kira saja najis ha, pada kira-kira saja setakat mana di, di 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 disebut sebagai najis, lah, benda-benda hak tak leh waktu lah. kalau tidak serupa dengan orang yang suci juga <coughs> orang bagi kotor boleh sikat rambut <tuh> dalam hadis yang kedua tu kalau kita perhati ah <tuh> uh, Urwah Hisham bin Urwah Urwah ni siapa dia? Anak saudara kepada Aisyah. Urwah bin Az-Zubair. Zubair bin Al-Awwam. Zubair itu suami kepada kakak Aisyah. Namanya Asma. Asma binti Abi Bakar. <tuh> Urwah ni rapatlah rapat sangat dengan siapa Aisyah sebab Aisyah tu kata ada anak dia ambil urwah inilah salah seorangnya selain daripada Abdullah bin Az-Zubair Abdullah bin Az-Zubair tu memang jadi anak angkat dia anak saudara dan anak kalau dia pergi Abdullah bin Az-Zubair selain daripada tu urwah ni pun rapat juga walaupun tidak setara Abdullah bin Az-Zubair dari segi ilmu banyak urwah ni ambil daripada Aisyah Nak banding dengan Abdullah bin Az-Zubair Sebab apa? Sebab Abdullah bin Az-Zubair ni kemudiannya Dia jadi orang politik lah kita kata aa, Sibuk dengan meretah ni kan Tak ada nak cara ke ilmu Tapi Urwah tidak ha, Urwah ni salah seorang aa, Apa nama ni Fuqha As-Sab'ah bil Madinah Salah seorang faqih aa, Salah seorang ulama Besarlah di Madinah Tujuh orang salah seorang <tuh> Uh, orang tanya dia, muka dia orang alim besar, orang tanya dia. Orang tanya ke mana? Bolehkah perempuan berhaid berkhidmat kepada saya? Ada orang tanya. Atau bolehkah perempuan berjunub menghampiri saya? Boleh oh. Dua kata tu soalan. Kalau perempuan berhaid, dia nak khidmat kepada saya. Khidmat ni apa tak adillah. Uh, sikat uh, rambut dan sebagainya. Hmm. Dan uh, perempuan uh, yang berjunub boleh kamu menghampiri saya? Menghampiri itu ham sama ada dekat saja ataupun menghampiri ini maksudnya bersuh. bahasa tu bahasa kiasan juga. Seperti dalam ayat tadi jangan menghampiri isteri kamu tu. Boleh ke tidak? Ada ha, dua-dua perkara ni. Ah hmm. hak perempuan berhaid tu dia tidak kata menghampiri berkhidmat saja. Kira-kiranya dia pahadahlah tu tu. Hmm. Dari segi tak boleh bersetubuh tu Hak berkenaan dengan berjunub tu Boleh jadi menghampiri saja Boleh jadi juga dengan maksud ha, Bersetubuh Orang uh -huh. menjawab Bagi saya tidak ada apa-apa masalah Kedua-dua macam perempuan itu boleh berkhidmat kepada saya Dan bukan kepada saya saja Kepada orang lain pun Boleh Kepada sesiapa pun Dia pun Bayaklah Ha ni ni dia bukan kata dia kata ikut nafsu dia. Ha ikut pendapat dia tidak. Dia kata Aisyah memberitahu saya bahawa ketika sedang berhaid dia sikat rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dalam keadaan beriktikaf tu pada masa tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam kepala dia daripada dalam masjid tu ke bilik Aisyah sebab bilik dia tu bersambung ha, dengan masjid. <tuh> dalam keadaan berhaid itulah dia sikat rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita perhati di sini, dalil ni pun ada sebut berkenaan dengan perempuan yang berhaid ja, ya? hak berjunuk tu tak ada. Ah, ha, kok mana? Hak berjunuk tu tak ada. Ni dalil dia, ni dalil kalau kita kata untuk perempuan yang mari kotor boleh lah. Untuk perempuan berjunuk. Ha, duduk mana tak ada. Tapi dia buat mai hak ni, ni dalil dia ja. Ah, ha, dalil kok mana? dalil berdasarkan qias. Ha, berdasarkan qias. Imam apa ni ni urwah ni dia qiaskan orang berjunub dengan orang mari kotor. Orang mari kotor ni lebih berat lagi daripada hak berjunub. Sebab hak berjunub ni dia boleh dihilangkan dengan mandi-mandi Sesalah Tapi kalau hak mari kotor ni mandi Bukan selagi tak habis tempoh dia tu duk tengah mari kotor tidak akan jadi suci juga. Setara tu, tu, Hak tak boleh hilang tu kan Dengan mandi Boleh sikat kan Haa kalau hak berjunuk ni Kau boleh lah dia, Kau lebih ganyai lagi Daripada hak tu ha. Begitu juga Kalau perempuan hak mari kotor Kan tak boleh bersetubuh Dengan suami dia Kalau perempuan berjunuk Dia sudah berjunuk Tadi dia sudah, sudah bersetubuh Dah lah kita kata Ataupun tidak bersetubuh Kau kita kata Mipi kau Junuk lah Sebelum, sebelum, sebelum pada ni Bicara dah Cara kemandi tu dia nak ulangi persetubuhan Boleh Boleh Tidak terhalang Orang berjunuk Maknanya orang berjunuk ni Kedudukannya lebih ringan Daripada Hak berhik Kalau hak berhik tu boleh Tentulah hak berjunuk Lebih-lebih lagi boleh Itu orang panggil Berdalilkan Tias Ni Hadis ni Orang panggil Makis Alih itu dalam istilah kias pula. Imam Bukhari selalu dia mari benda-benda lagu ni. Tak terang. Uruah. Lepas tu uruah. Orang okay, tanya dua kalau ke. tak. Dia, jawab sokal. kai Dalam tu ada dalam jawab apa dia. Kata. Dia orang alim besar. Ini menunjukkan Imam Bukhari nak cerita orang, oh, orang alim kita daripada dulu lagi pakai kias ni. Zaman sahabat, zaman tabi'i. Sampai pada zaman kemudian pakai kias tu. Misalnya sini. Nah, kias. Pakai kias. Ha, uh -huh. bukan kias tu tak boleh dipakai.